Boleh buat dia? Kacau ingat untuk? Untuk tau? Macam Melayu pun. Wah, anak-anak pun. Nak anak ibu. Bisa. Ibu tu umur dah berapa? Iki wes iki video lagi. Di video terus apa? Aku dah. Espen eh. Hajaran. Luar bot, luar. Padun gini, cuma. Jalan balik. Nerang ini juga alasan teman. Hajar nih put. Hajar nih put.